Dog. Cat. Cow. Horse. Wolf. Lion. Frog. Rooster. Duck. Elephant. Dolphin. Monkey. Donkey. Sheep. Seagull. Pig. Goat. Bee. Falcon. Bear. Dog. Cat. Cow. Horse. Wolf. Lion. Frog. Rooster. Duck. Elephant. Dolphin. Monkey. Donkey. Sheep. Seagull. Pig. Goat. Bee. Falcon. Bear. Dog. Cat. Cow. Horse. Wolf. Lion. Frog. Rooster. Duck. Elephant. Dolphin. Monkey. Donkey. Sheep. Seagull. Pig.
Goat. Bee. Falcon. Bear. Dog. Cat. Cow. Horse. Wolf. Lion. Frog. Rooster. Duck. Elephant. Dolphin. Monkey. Donkey. Sheep. Seagull. Pig. Goat. Bee. Falcon. Bear. Dog. Cat. Cow. Horse. Wolf. Lion. Frog. Rooster. Duck. Elephant. Dolphin. Monkey. Donkey. Sheep. Seagull. Pig. Goat. Bee. Falcon. Bear. Dog. Cat. Cow. Horse. Wolf. Lion. Frog. Rooster. Duck. Elephant. Dolphin.
Monkey. Donkey. Sheep. Seagull. Pig. Goat. Bee. Falcon. Bear. Dog. Cat. Cow. Horse. Wolf. Lion. Frog. Rooster. Duck. Elephant. Dolphin. Monkey. Donkey. Sheep. Seagull. Pig. Goat. Bee. Falcon. Bear. Dog. Cat. Cow. Horse. Wolf. Lion. Frog. Rooster. Duck. Elephant. Dolphin. Monkey. Donkey. Sheep. Seagull. Pig. Goat. Bee. Falcon. Bear.